Pencet lagi, pencet. Ya lagi. Pencet. Pip. Pencet. Go. Pijat lagi. Pijat lagi. Waduh, kok diangkat? Waduh. Can you bark like me? Kenapa? Ini pijat ini. Oh,
pencet ini. Dari yang mana? Ini. Oh, udah. Udah nih main. Udah nih main. Oh ya, udah nih main. Nah. Nah. Nih, jadinya. Ya. Mau kemana? Lan Mimi, ini Mimi, ini Mimi. Sini, iya sini, mau kemana? Lanjutkan yang gunung apa? Tarik, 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 Halo, Tio. Main apa itu? Main apa? Ya. 10 menit. 10 menit. Hai. Anu apa gue? Sabun. Sabun yang boh. Ya.